And it's just a good support from the Mumlai Gazakun Dina Mada. Hello, guys. Kulumbai Angi joined our YouTube channel. My boy Kubo Korana Lagna Zabai. And Tang Munishim and said they had done to Lagna Sunday. Then they had ontaibari football match opening. Then they had first. I yo Tangasina Domo, my Tangasina Domo. Ada bising lagi sil lagi fur, boleh bersapu kalau mai dia angin sini laku sesu. Subscribe kalau mai tu orang ni subscribe orang dia bila kamu sudah ni lade, ada komen share kalau mai ada orang dia. Macam dia tengah bayar nasi, orang tu mesti tengah bayar nasi. Senyap bau lagi sani lagi mun bau ini. Ay. Senyap tengah bayar nasi. Dari hai, nudeng agun. Sani lu si, ni fikir kami ni sesu pelak kami cila. Abangnya pelak mana? ลายเลยก็หมดแล้วไม่รับอ่ะใช่ใช่ใช่ใช่ลาจึงยาวให้จึงสาทำรถจับไว้เออลังให้ใช่นี่ลู่นี่ลากี้อ่ะอากุนเดินให้อากุนอากุนน่าจะบล็อกนะอากุนอากุนเดินให้อากุนเล็กฟลายกันอากุนสุสมามีอากุนลาบเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยคุณลาบกุดันอัตตากูดบายเกย์ Finally, jeng sofai bay jaga kau, jeng get habai nine say jaga kau. Wow, birad mazang sajai jeng. Finally, jeng jaga kau munfi bay jeng. Finally, jaga kau munfi bay jeng daya get no habsi ganar kina. Kul semua habsi ganar kina. Barang na hagan anggar esna dekha bet hagan. Amblat hede. Kita naik binan, kita naik binan. Besi singau jengah habgan. Tiket lainnya tangga sendong awak sokui aku. Tiket mandbane jengah singau hab nasi. Mau ide mandang, neng tang mand? Mazang. Mazang ne? Okay. Abjen bayi ne, naik rapat ekipar. Kebang kerja apa? Di tang berdua mana jengah asalah? Terima kasih. Grad full jana dulu. Kebun jeng happy way jengah masa grand loh sih nih. Masa giri naik giri kasih berdong sebab nih ya kan. Kebun jeng masa nih. Agak orang berdong sebab nih. Ya saya pimpin lagi kan. Mangala Sports EM Dawaisa Boro. Betul. Jana nih dong ane Bodolen. Bodolen rider mana mana bro. Jalur pada lainai. Biar sebab macam mengherkan anggaran, jangan anggaran. Tak, betul. Pada lainai itu tu nai. Dia boro rider atau selega sih dong ya? Biar pada lainai yo. Angkut gaya lagi mori. Mau beli dong, lintang. Pasori jaga je nai. Jaga je nai. Pada lainai yo. Bicara sar khusus ni. Mau di mana nih dini mana kelakam? Dini hai. Partin nong siang. Program. Konstituens ini. Mungkin ni mana? Mungkin nama ini partisipan lah. Mungkin ni kita kerja nih mandang. Bicara. Songgrami. Golden Lingur Riders. Mungkin nama Omor Kusumta. Yo. Tari bintang ni siapa? Lah bintang ni siapa? Birah birah. Sebagai potabai kerja nih potabai. Sampai itu ni pas potabai kita lagi dong. Sini bintang itu. Ada. Ni friend, ni nama ide anda dengan ini di nama sahaja. Hi, famous ala, mukhaga. Famous ala, bukan. Jadi, full lah, kan? Lah, mana lang kezanar, kezin kaya. Kita orang punya cium jahat. Kita orang punya cium jahat. Ni friend, ni thala lah. Macam mana? Kalau kita sesiapa punya, rider sekolah kita punya. Kita sesiapa punya, bro. Ada alfa. Sekolah kita punya, feeding ada. Mana birat? Jesti punya ada. Bol kelakuan ada, rela pun lain. Excited tak? Tapi ni ada. Nepal has sekitar. Mai sen lah, nengkan ni. Oh, my God.
1, 2, 3. Nagana mana adinayaka jaya hai Bharat bhagya vidhata Punjab Sindh Gujarat Maratha Dravida Utkala Vanga Vindhya Himachala Yamuna Gangadhi Taranga Tava Shubha Name Jagir Bhata Mr. Dao Bai Saboro. Talia. How are you, sir? Dinini. Zagaina Hariko. Zulur Kuzu Nane Honane. Zagaina Hiranita came. How are you, then? Dinini. Badalai Nani. How are you, Bagaladin? ZBFC Bazu. Hello. Oh, Zaba, Zuba. Oh, Zaba, Zuba. Oh, Zaba, Zuba. Oh, Keeper. Ready? Oh, Agun deni ni khela yane agun jane khane nagra birat interest jadon ar kinane wow ene sir sir ko support don dum lai geza kon ding namada geza ko haba magil gasmu geza derhane birat mar jana don kinane derhane ni birat kinai ka phane yo hai kyone la mokha kinne la kinne ya สิ่งเถอะนิกซี่จะกระซาดกันได้จังมากเลยเฮ้ยกระทั่งกันกระทั่งอะไรอีกเนี่ยนี่กระทั่งกันเฮ้ยเป็นไปเป็นไปกระทั่งกันไปอย่ากระทั่งกันเดินไหนล่ะมันฉลาดเลยอะไรก็จะนี่ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 1 RCBFC Bazugao Gosagao 0 or that Dinay Ni Badalai Niyao Kurumbao FC Gorsiao Dirana Habai Bandu Seunao Zungur
Zunni Rindu dan Takorko, Zunni Gezerau, Mosana Gintu Pungutakai, Kaulah Honegawai. Angel Group, Angel Kruba Pungganai, Zunni Gelegra Patarau, Mosana Gintu Pungsigan.